Bangun cepat. Tak elok tidur siang. Hai, dah tiba masanya. Raya, a.k.a. seminggu tak ada privasi. Mari tolong Nenek Alif Asu. Hai, ya, Nek. Sini sikit, sini sikit. Sikit, sikit. Oh, letak. Dah sampai dah. Mak Ngah, Pak Uda, Abang Mat, jangan salah faham. Bukan tak suka sedara. Cuma bila raya, rumah memang heboh. Redah je lah. Cepat lalu. Sorry. Rif, asal tak follow aku kat IG? Macam lah artis. Tak ada lah. Tak dekat 3,000 dah ni. Tak tanya pun. Silakan. Tak kisahlah kan barang orang. Sabar je lah. Rumah ni kalau hari biasa macam sempit. Padahal 6 orang je kot. Apa ni? Ish. Tapi ajaibnya masa raya, walaupun ramai, semua boleh settle. Time makan pula. Mana senduk? Puan carilah. Hai. Hoi, orang nak masak. Dia pula buat hal. Kan dah kena. Time makan pula. Pinggan, mangkuk, perkakas, semua cukup. Lauk tak pernah habis. Meriah sungguh. Meja makan pun garanti muat. Ish. Leceh hari ni. Tak apa. Nenek selalu kata, kalau asyik bergaduh, apa pun tak dapat. Sorry, Nek. Jero. Maaf, Nenek Jero dah panggil. Jero, tak ada, Jero! Jero! Tengok tu, tak ada pula berebut tempat. TV dalam rumah. Tapi yang duduk kat luar-luar tu, siap jiran sebelah pun boleh tengok. Ni part paling favorite. Tok Long dah sampai. Selamat Aidilfitri. Macam-macam ragam di sana sini. Salah silap jangan disimpan. Kita bersalaman bertukar. Amboi Tok Long. Tiap-tiap tahun makin style. Padahal tak pernah on time. Tapi kalau Tok Long tak ada, raya tak happening. Masuk. Muat lagi. Walaupun mencabar, bila ramai-ramai, seronok sebenarnya. Bila asyik belaga bahu, lagi meriah raya. Bukan rumah yang ajaib, tapi keluarga saya. Ke belakang ke kiri? Ke kiri ni. Adik, macam mana ni? Awak tu ke tepi, mengalanglah, mengalang tepi. Tepi.